Assalamualaikum. Ini tuan Shahra Mansur Lake Residence Center Mall. Ini Shahra Mansur area. Ini adalah full busy on street Makkah lah. Shahra Mansur Lake ada orang itu gold shops. Ini Shahra Mansur Lake ada orang de. City Center ada juga itu gold market. Jalan gold market ada lah. Kita Shahra Mansur Lake gold kada idellam ore design ikki shine idu ond white gold rings